لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا هو سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون معاشر الحاضرين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat dan karunia yang Allah Subhanahu wa taala titipkan kepada kita, sehingga dengan limpahan nikmat tersebut kita dapat melangkahkan kaki kita, mengayunkan kedua tangan kita selaku hamba Allah yang beriman, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beragama Islam, yakni menunaikan kewajiban kita untuk melaksanakan salat Jumat secara berjamaah di rumah-rumah Allah. Salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada baginda agung Sayyidul Anbiya wal Mursalin Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana merupakan perjuangan risalah yang diperjuangkan oleh baginda Rasul, sehingga kita semua umatnya saat ini masih dapat merasakan betapa manisnya iman serta indahnya Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimakumullah, tak lupa khatib berwasiat kepada khatib pribadi, kepada para jemaah sekalian pada umumnya, untuk senantiasa kita meningkatkan kualitas takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa dalam artian bersungguh-sungguh mengerjakan semua perintah Allah, juga bersungguh-sungguh meninggalkan semua larangan-larangan Allah. Sesungguhnya mereka yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala bukanlah mereka yang paling tinggi pangkat dan jabatannya, bukan pula mereka yang paling banyak harta dan depositonya, bukan pula mereka yang paling tampan rupawan fisiknya, bukan pula mereka yang paling banyak zuriat keturunannya, melainkan mereka yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa, dan janganlah kita mati melainkan dalam keadaan beragama Islam. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimakumullah, kematian adalah sesuatu yang pasti akan menghampiri kita. Dan kematian ini akan datang takkan pandang bulu, bahwa dia akan datang kepada orang yang kaya, juga akan datang kepada orang yang miskin. Kematian akan datang kepada orang yang sehat, dan juga kematian akan datang kepada orang yang sakit. Kematian akan datang kepada orang yang sudah tua, juga kematian akan datang kepada mereka yang masih muda. Bahwa kematian ini adalah sesuatu hal yang pasti, dia akan datang kapanpun dan dimanapun. Maka kita meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar akhir daripada hidup kita diberikan akhir yang husnul khatimah. Senada dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran,
Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa akan merasakan kematian. Semua makhluk Allah Subhanahu wa taala yang Allah titipkan nyawa akan Allah Subhanahu wa taala pertemukan dengan kematian. Dalam firman lain Allah Subhanahu wa taala berfirman yang berkaitan penjelasan tentang apa tujuan Allah menciptakan mati dan hidup. Dalam Quran surah Al-Mulk Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan mati dan Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan hidup. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ingin melihat siapa di antara hambanya yang paling baik amalnya. Wa huwal azizul ghafur, dan Allah Subhanahu wa taala Maha perkasa dan Allah Subhanahu wa taala Maha memberikan ampunan. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Lalu pertanyaannya, apakah yang harus kita lakukan guna menanti kematian datang menjemput kita? Tidak lain ialah dengan cara memperbaiki ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara ibadah-ibadah yang kiranya dapat kita lakukan, di antaranya adalah memperbanyak membaca Al-Quran. Yang kedua, memperbanyak salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, memperbanyak bersedekah, berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Lalu apakah keutamaan daripada memperbanyak membaca Al-Quran? Dalam sebuah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam katakan, Man qara'a harfan min kitabillah, barang siapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, falahu bihi hasanah, maka baginya satu pahala kebaikan. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, dan satu pahala kebaikan tadi akan Allah Subhanahu wa taala lipat gandakan menjadi 10 kali lipat. La aqulu alif lam mim harfun, aku tidak mengatakan bahwasanya alif lam mim itu satu huruf. Walakin alifun harfun, akan tetapi alif satu huruf. Walamun harfun, dan lam satu huruf. Wa mimun harfun, dan mim satu huruf. Dalam hadis lain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menginformasikan kepada kita keutamaan daripada membaca Al-Quran. Iqra'ul Quran, bacalah Al-Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah, maka Al-Quran itu akan datang di hari kiamat syafi'an, sebagai penolong, li ashabih, bagi yang senantiasa membersamainya di dunia. Maka banyak sekali keutamaan daripada membaca Al-Quran yang kiranya ini dapat kita maksimalkan. Terlebih sebentar lagi menghitung jam kita akan berpindah kepada tahun 2023. Ma'asyiral hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amalan yang kedua atau ibadah yang kedua yang bisa kita maksimalkan ialah dengan memperbanyak salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk yang paling mulia di antara makhluk-makhluk yang lainnya. Bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk yang dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam makhluk yang paling mulia di antara makhluk-makhluk yang lainnya, adalah satu-satunya Nabi yang kelak di hari kiamat paling sibuk memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dosa-dosa umatnya.
Bahkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar semua umat-umat beliau yang ada iman di hatinya walaupun hanya sebesar biji zarrah dipindahkan daripada nerakanya Allah Subhanahu wa taala ke dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala yang penuh dengan kenikmatan. Maka sepatutnya untuk kita senantiasa menunjukkan rasa cinta kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah dengan memperbanyak bersolawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dalam sebuah hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shalla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha asharan." Barang siapa di antara umatku yang bersalawat kepadaku satu kali, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Allah Subhanahu wa taala akan bersalawat kepadanya sebanyak 10 kali. Makna daripada salawat ialah kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar memberikan keselamatan dan kesejahteraan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang hakikatnya doa tersebut akan 10 kali Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita tatkala kita bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga ialah dengan memperbanyak bersedekah atau berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Senada dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم." Perumpamaan seseorang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala adalah bagaikan seseorang yang menanam sebiji benih, yang mana satu biji benih tersebut akan menumbuhkan 7 tangkai, yang setiap tangkainya akan berbuah 100 biji. Wallahu yudha'ifu liman yasha, dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan yang lebih daripada itu bagi siapa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Wallahu wasi'un alim, dan Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Ma'asyiral hadirin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Maka tidak ada rumusnya seseorang itu tatkala dia bersedekah, tatkala dia menginfakkan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala, ia akan jatuh miskin, melainkan orang-orang yang senantiasa menginfakkan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala akan senantiasa meluaskan rezekinya, dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan keberkahan di dalam rezeki yang dia dapatkan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Di penghujung tahun 2022 ini kita bermuhasabah, apakah di 2022 sudah maksimal kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ataukah sebaliknya di 2022 banyak maksiat dan kelalaian daripada mengingat Allah Subhanahu wa taala yang kita lakukan. Untuk itu kita maksimalkan selagi Allah Subhanahu wa taala masih menitipkan nafas dan nyawa dalam diri kita untuk semaksimal mungkin beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, dan mengerjakan semua amalan yang diamalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Allah Subhanahu wa taala berkenan mewafatkan kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin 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 ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا هو سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والصيوف المختلفة والشداد والمحان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.